Uh, gambar kabur. Gambar kabur tak jadi ni tak jadi ni. Kabur. Okey, dalam sebenarnya dalam modul kita ni, modul protection ni dia ada alat. Dia ada panel dia ni. So yang ni adalah power supply dia. Yang ni pula adalah dia punya dia punya apa alat-alat tu. Yang pertama kat sini ada circuit breaker yang kedua ni dia ada thermal overload relay. Lepas tu yang ketiga ni adalah thermistor. So alat-alat ni kita boleh gunakan dia secara, kalau dekat trainer ni kita akan gunakan secara asing-asing lah. Satu, dua, tiga. Lepas tu yang kat sini adalah main power supply dia. So yang ni adalah servo motor. Servo motor ni dia akan sambung pada warna hitam ni. Minggu lepas saya dah explain yang ni servo motor ni warna hitam ni. Lepas tu kita ada mesin yang kita kita nak uji tu. Apa yang kita nak buat adalah kita akan onkan motor ni dan motor yang warna hitam ni sebenarnya dia akan dia akan jadi beban. Dia akan jadi brake kepada motor kita ni. Brake ni maksudnya dia yang akan jadi pemberat. Umpama macam dia jadi pemberat lah. Dia jadi pemberat kepada eh, yang ni warna hitam ni akan jadi pemberat kepada motor kita. So kita bila kita beratkan beban ni so current akan makin naik lepas tu dia akan trip. Simple je. Okey. Motor ni juga kita boleh setkan dia kepada macam-macam jenis beban antaranya boleh dia jadi pump, dia jadi apa kompresor peti sejuk, dia jadi crane. Ha, So boleh buat macam-macam. Okay. So ni explanation dia je lah. Yang ni nanti nak buat lab baru kita tengok betul-betul. Cuma yang nak go through hari ni adalah teori di sebalik circuit breaker ni. So ni adalah rupa power circuit breaker kita. Power circuit breaker. So Circuit breaker yang kita gunakan kat sini adalah tiga fasa uh, model Siemens. So dia lain sikit lah. Dia pakai Swiss macam ni untuk on off dia. So bila tekan satu tu on lah. Tekan kosong off lah. Okay. Uh, sebenarnya circuit breaker ni dia boleh dia akan berfungsi untuk dua keadaan. Satu ialah overload, satu lagi ialah overcurrent. Apa itu overload dan apa itu overcurrent? Overload ni lebihan beban yang sedikit dan dia akan ambil masa yang beberapa minit untuk dia trip. Tapi kalau overcurrent, dia adalah lebihan beban secara mengejut yang akan menyebabkan current yang sangat besar. Kalau yang ni macam tadi saya cakap motor kita 2 ampere tapi kita bagi lebihan beban lebih kurang dalam 5 ampere. So tu adalah lebihan beban lah tu overload. Tapi kalau over current motor kita patut run 2 ampere tapi kita bagi sampai tahap 20 ampere. Maknanya 10 kali ganda dari normal. Ha, tu adalah over current. Dan dia akan naik secara mengejut. So yang tu pun akan trip. Dia akan trip dalam dua-dua keadaan. Overload atau overcurrent. Okay. So ni sebenarnya adalah macam mana nak nampak semua. Ah, okay. Nota ni dia dalam bentuk A4. So dia susah sikit berbanding dengan kalau apa namanya ni. Slide. So ni ada curve. Kita panggil ni adalah curve. Bahagian sini bahagian belah kiri curve ni ni adalah bahagian yang overload. Belah sini, ni adalah overload. Yang bawah ni pula ni adalah overcurrent. Kenapa saya kat kenapa dia macam tu? Kenapa bentuk graf ni macam ni? Kenapa kertas graf dia ni sengit macam ni? Ni sebenarnya kita kena tengok dekat bawah. Paksi bawah dia adalah gandaan arus. Ni IN ni adalah nominal current. Berapa yang sepatutnya. Dan bawah ni dia tak kira. Dia, dia untuk semua keadaan. Jadi dia kira dalam ganda, gandaan arus. Kalau motor tu 2 ampere. Tapi arus yang masuk tu adalah 10. So tu kita kira sebagai 5 kali ganda. Dia duduk kat, kat sini. Lima kali ganda. Lepas tu ni pula dia ada triple kelas 20. Triple kelas 10 kelas ni. Kelas ni sebenarnya merujuk kepada. Kelas ni pula sorry. Dia sebenarnya merujuk kepada jenis type of uh, circuit breaker tu. Tak mana dia, dia type A, type B atau type C. Hey, ya tu satu tu belah kiri tu apa nama tadi tak dengar cik dekat apa dia yang mana yang curve curve belah kiri tu oh yang tu adalah curve untuk yang belah atas ni yang belah atas ni yang belah sini ni ni adalah untuk overload ni overload. untuk overload yang ni untuk overcurrent overload overcurrent ah ha, so ni adalah gandaan arus tu berapa kali ganda lebih daripada 10 kali ganda arus ni 10 kali ganda dia dah kira sebagai overcurrent belas ini dah kira overcurrent memang dah besar sangat apa beza over, overload dengan overcurrent je. overload ni gandaan arus tu kalau ikut pada graf ni dia 10 kali ganda ke bawah untuk overload dia lebih tu kalau dua kalau motor 2 ampere kalau masuk current tu 20 amp, 20 ampere. Motor tu patut run 2 je, 2 ampere. Tapi masuk 20, so dia dah kira 10 kali ganda. So kalau 10 kali ganda, dia dia kita boleh antara tengah-tengah ni, zon tengah-tengah ni. So dia boleh jadi overcurrent lah. Kalau biasa 10 kali ganda ni dah overcurrent lah. Dia akan trip dengan cepat. Kalau, kalau overload ni berapa biasa? Kalau overload pula, dia gandaan dia arus ini kecil. Ni sebenarnya. Kita kena tengok dia melawan masa. Ni adalah masa trip. Waktu beberapa minit lah. Ni sebenarnya second. Second. Ha. So kalau lima, kalau kata sepuluh kali ganda tadi kan. Untuk kelas sepuluh yang ni. Ni triple kelas sepuluh. 10 kali ganda kita tarik dulu 10 ke bawah tarik sampai dekat sini jumpa curve yang ni yang kedua ni dari sini kita tarik pula ke belah masa dia ni kita cari masa dia berapa so masa dia trip adalah 5 second untuk 10 kali ganda plus 10 untuk 10 kali ganda ha dia akan trip dalam masa 5 second kalau 10 kali ganda Macam tapi kalau 10 kali ganda ha, yang tu kita kena kira ada jalan kiri. Ha. Ada jalan kiri, ada jalan kecil lah. Ada jalan kerja, tapi kalau soalan saya tak bagi tahu current berapa ni semua. Kalau dalam soalan, saya bagi tahu terus. Arus tu berapa kali ganda, gitu je, senang. So tengok cari je nombor kat sini. Ha. Kalau saya kata 5 kali ganda, 5 dia duduk kat tengah-tengah ni. So tarik 5, tarik sampai kena dekat dua. Ha ha. Sampai itu. kena dekat curve yang mana-mana tu. Kalau kelas 10 kat sini, kalau kelas 20 kat atas ni. Kalau kelas 20, kalau 5 kali ganda untuk kelas ni 5, 5 kali ganda. Untuk kelas 20 dia duduk kat sini. So kita sampai sini, kita tarik ke sini dia lebih kurang dalam 30 ke 40 second. Okey, benda ni memang tetap lah, ke boleh berubah yang ni ni curve ni ni adalah tetap kebanyakan tak ni adalah di, dia kira macam standard orang yang buat circuit breaker maknanya pengeluar yang buat circuit breaker dia kena ikut benda ni kalau dia tak ikut benda ni dia tak akan dapat dapat sirim ke apa semua tu ha dia tak akan dapat sebabnya dia tak ikut standard sebab standard ni guna guna dia lah untuk selaraskan semua yang ada dalam dunia ni. Ada macam-macam macam-macam negara. Macam-macam pengeluar ada. So dia nak samakan supaya senang. Kalau tak nanti confuse. Kita pula nak kena kaji barang-barang yang kita nak beli tu. So dia ada standard dia. Cuma kalau Europe dia panggil lain sikit. Europe dia panggil kelas 5. 10, 20 dan kelas 30. Kita kat Malaysia kita pakai jenis A, B, C, D. Sebab tu awak tengok skirt breaker awak semua tulis C6, C20. C berapa? 10. C tu sebenarnya bukan merujuk kepada skirt ke apa ke. Tu adalah kelas. So kalau pergi industri mungkin... Dia merujuk pada apa Encik? A, B, C, D? Ni, curve ya. dia ni. Dia kelas tu makin rendah kalau nombor dia makin rendah. Contoh A. A lagi A akan lagi cepat trip berbanding dengan B. Dan B okay, lagi cepat. Dia dekat pilih. je. Ha? Trip pole tu apa je? Apa dia? Tak dengar. Pole pole oh, tu apa? Oh, pole tu ni ah. Ya, tiga fasa ke? Dia panggil pole. Ya, sama je kita pun panggil oh, pole sebenarnya. Dua Single pool, pool double pool. Salah. Ha, ha, ha. Ha? Two oh. pool. Two pole ni, two pole life neutral. Two phase lah. Ha. Two Ha, ah. ah. life neutral lah oh. tu. Kalau three pole tu, apa, uh, red, yellow, blue. Tapi kenapa ada kelas yang three pool tu, kelas 10, lepas tu yang ada ada kelas 20 tu? Apa beza dua tu? Beza dia kelas A, B, C, D tu lah dia sama macam kita lah. Tadi saya cakap kita kat Malaysia kita pakai A, B, C, D. Dia orang pakai 5, 10, 20, 30. Kelas dia tu. Oh. Okay. okay. Gini. Gini senang. Kita. Saya bagi nota ni dulu saya bagi nota ni awak tengok dulu sampai setakat kat sini dekat page berapa ni page 8 ni dulu ha, sebab lepas ni memang dah masuk overload relay hmm? nota kat mana? kat file? Ha, nanti saya bagi kat file saya bagi sekarang takpe okay. saya lepas tu kita awak study dulu Bukan study, baca balik. Sebab ni dah habis lah ni sebenarnya. Circuit breaker. Circuit breaker dia macam tu je. So, saya baik, apa, study balik. Sebab nanti saya akan terangkan lagi pasal kelas-kelas ni. Baik, Encik. Ha, sebab Boleh. kelas. Kelas ni sebenarnya memang panjang pun. Cuma dia tak ada dalam nota ni. Dia saya kena Bap terangkan secara macam tu je. Nanti saya Bap guna... Guna ni lah kot. Guna whiteboard apa ke saya tulis. Bab ni banyak teori encik. Ha bab ni memang teori. Bukan semuanya teori. Boleh kat. Dia ada sikit je lah. Yang tu je lah. Dia ada apa nama. Chapter 5 pun teori kan encik. Apa dia? Chapter 5 teori ke kan? Chapter 5. Ha, ha itu. Yang mana eh? belum lagi chapter 5 ni ah uh, video awal kali mesti ada mesti ada kecil bagi video yang yang kelas lepas ah uh, Kelas lama dah ha uh, lah. ha yang tu pun teori gak chapter 2 ah uh.